Selamat pagi. Hari ini kita akan masuk bab baru nisbah trigonometri. Jadi pertama sekali kita tengok dulu apa yang akan anda pelajari. Okay, kita akan belajar tiga hubungan sinus, kosinus dan tangent, di mana short form dia kita boleh panggil sin, cos dan tan bagi sudut tirus dalam segitiga bersudut tegak. Okay, jadi kenapa kita nak belajar bab ini? Sebab bab ini membolehkan kita selesaikan banyak masalah berkaitan dengan tinggi, panjang dan sudut. Okay, contohnya bangunan ini. Okay, saya boleh dapat tinggi dia dengan mewujudkan satu segitiga bersudut tegak dan kira dengan guna formula. Okay, samalah dengan lebar sungai ini. Saya tak payah melepasi sungai ini. Okay, tetapi saya mewujudkan satu segitiga bersudut tegak dan guna formula, saya boleh cari lebar dia. Jadi sekarang kita sudah tahu kepentingan dia, apa kegunaan dia. Jadi sebelum kita masuk kepada sin cos tan, adalah penting kita boleh kenal pasti okay, nama untuk setiap sisi dalam satu segitiga bersudut tegak. Saya pasti semua orang tahu hipotenus, iaitu sisi terpanjang dalam satu segitiga bersudut tegak. Dan kita ada sisi bertentangan, opposite side, dan sisi bersebelahan, adjacent side. Okay, so marilah kita isikan kolom ini. Okay, so untuk menentukan setiap sisi ini, kita akan mula dengan sudut tegak. Okay, so di depan sudut tegak sentiasa beradanya sisi terpanjang. Okay, iaitu hipotenus. Okay, step yang kedua, kita cari sudut. Okay, yang kita kaji dalam segitiga bersudut tegak ini, nampak sudut berada di huruf mana? Di depan R. Okay, kita ulang kaji sedikit. Apakah nama sudut ini? PRQ. R mesti terletak di tengah. Ataupun kita boleh terbalikkan QRP, tak apa. Asalkan R berada di tengah. Okay, so daripada R, okay, kita letak lagi satu anak panah. Di sana kita bertemu dengan sisi PQ. Itulah opposite kita, sisi bertentangan. So yang last, sisi bersebelahan ataupun adjacent. Okay, apa perubahannya kalau sudut yang saya nak kaji itu bukan dekat bawah, nah, dekat atas. Okay, bentuk yang sama tetapi sekarang sudut di atas. Okay, so daripada sudut tegak, hipotenus tak ada perubahan. Okay, tapi sekarang sudut anak panah dari atas ke bawah, saya akan bertemu dengan garis QR. Itulah opposite kita, sisi bertentangan. Jadi yang last ialah adjacent kita, sisi bersebelahan. So sebagai kesimpulannya, kita boleh nampak hipotenus sentiasa tetap di satu tempat. Cuma sisi bersebelahan dan sisi bertentangan sentiasa berubah-ubah bergantung kepada sudut yang kita nak kaji dalam satu soalan itu. Okay, kita tengok contoh satu. Okay, dia minta kita cari hipotenus, opposite dan adjacent. Okay, dan dia minta kita cari segitiga PQR. So mana satu segitiga PQR? Pastinya inilah PQR. Ini abaikan. Okay, jadi kita nak cari hipotenus, dia sentiasa tetap, iaitu PR di depan sudut tegak. So PR. Okay, bila kita nak cari sisi bertentangan dan sisi bersebelahan, kita kena pastikan sudut yang kita nak kaji itu ialah apa? QPR. P. So sudut ini di P. Okay, dia membentuk satu anak panah ke depan. Kita akan bertemu dengan QR. Itulah O. Okay, yang last ialah A. Jadi O kita ialah QR dan adjacent kita ialah PQ. Okay, kalau PRQ, saya tukar warna. PRQ. Okay, sekarang R di sini. Alright, so di depan. Okay, sekarang O saya sudah jadi PQ dan A saya sudah jadi QR. Jadi opposite ialah PQ, adjacent ialah Q. Right. Okay, next. Okay, sekarang kita sudah tahu macam mana kena pastikan setiap sisi dalam segitiga bersudut tegak, kita dah boleh masuk. Okay, tiga hubungan antara sisi, kita ada sinus, kosinus dan tan.
Okay, so sinus itu sebenarnya kita kaji O dan H, hubungan antara opposite dan hypotenuse. Manakala cosinus kita kaji A dan H, adjacent dan hypotenuse, dan tangent kita kaji O dengan A. Jadi ini kita kena hafal. Okay, kita boleh guna satu formula. Okay, kita namakan dia sebagai saya guna mana lain ya. Okay, tua ka. So, senang je nak guna. Okay, okay, katakan saya nak cari sin. Okay, saya pun baca tua ka so. Okay, mana yang start dengan huruf S? So. Jadi daripada so, saya boleh tahu maklumat yang saya perlu ada adalah opposite banding dengan hypotenuse. Kalau saya nak cari cos tua ka so, mana yang mula dengan K? Ka. Jadi saya kena dapat maklumat A kepada H. Sama juga dengan tan, saya kena dapat hubungan antara O kepada A. Okay. Okay, so kita tengok contoh. Okay, sila carilah. Okay, sin Y, cos Y dan tan Y. So, dalam soalan ini saya perlu kena pastikan dulu O, A dan H. So, daripada sudut tegak, H saya adalah sini. Okay, Y, kenapa saya tak guna sini? Sebab saya nak cari Y, sudut Y. So, daripada Y, saya bentuk satu anak panah. Ini ialah opposite, bertentangan. So, yang last ialah bersebelahan. Jadi, sin. Okay, stoa ka so. Mana yang mula dengan S? So. Okay, jadi so. O per H. Jadi, di sini O per H. Mana O? Q B. Mana nama untuk H? RB. Okay, kalau saya terbalikkan dia boleh tak? Jadi PQ per PR. Boleh? Boleh? Okey, sama sahaja. Okay, sekarang kita cari cos Y pula. Cos Y. Tua ka so. Mana yang mula dengan K? Ka. Jadi saya kena ada A kepada H. So A kita adalah RQ. H kita adalah RP. Okay, last tan. Tua. Kita kena cari hubungan O kepada A. So O kita ialah QP. A kita ialah RQ. Okay, boleh? Okay, next. Ini tak apa. Okay, kita tengok contoh 2. Kita nak cari sin cos tan. Okay, so lain dengan soalan tadi. Soalan tadi kita tak ada nilai panjang untuk setiap sisi. Dia bagi nama saja. Okay, untuk setiap sisi itu. Okay, kalau dia bagi nilai, kita terus guna nilai. Okay, jadi di sini saya nak cari sin, cos dan tan untuk segitiga ini. Okay, jadi sebelum saya kira, saya kena pastikan mana H, mana O, mana A. So mula daripada 90 degree, ini ialah H paling panjang. Okay, sudut yang saya nak kaji di sini. Okay, so di depan dia 15 ialah O. Yang tertinggal itu ialah adjacent. Okay, so saya mula. Okay, di sini sin theta. Kalau saya nak cari sin tua ka so over H. Jadi O saya apakah nilai dia? 15/39. Okay, jadi ini kita belum siap. Sebab apa? Dia boleh diringkaskan lagi. So, macam mana kita tekan kalkulator? 15 tekan ABC, kemudian 39. Kita boleh terus ringkaskan dengan cepat. Kita boleh dapat 5/13. Siap. Okay, sekarang kita nak cari cos pula. Okay, cos. Okay, cos. Okay, tua ka so ka A per H. So A kita adalah sini 36, H kita 39. Sama juga, ini boleh ringkaskan lagi. 36 ABC 39 kita dapat 12/13. Siap. Okay, last kita nak cari tan. Okay, tan kita tua ka so tua O per A. Jadi O 15 sini. Okay, A 36.
So, ringkaskan 15 ABC 3, 6 kita dapat 5/12. Siap. Okey. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Okey, contoh 4. Okey, sebenarnya sinkostan juga boleh membantu kita untuk mengenal pastikan sudut yang sama bagi dua segitiga bersudut tegak. So di sini soalan dia, adakah sudut x sama dengan y? Okey, kita boleh uji dengan mana-mana jenis hubungan. Nak uji dengan sin boleh, cos boleh dan tan boleh. So di sini saya uji dengan cos. Okey. Special sikit cos. Okey, cos formula dia ialah stokah sokah. Okey. So sebelum saya uji, saya kena pastikan dulu mana H, mana O, mana A. So, H saya ialah 5. O saya ialah 3. A saya ialah 4 untuk segitiga bersudut tegak yang besar. Okay, yang kecil sama juga. Ini H, ini O, ini A. Okay, so saya nak cari cos untuk X dulu. Tua kaso ka A per H. Jadi saya akan dapat A 4, H 5. Okay, saya cari untuk segitiga bersudut tegak yang kecil pula. Cos, sini lah. Okay, cos Y sama juga dengan A per H. A saya berapa? 2. H saya 2.5. Sama tak ini dengan ini? Okey, kita tak nampak lagi. Okey, kita cuba tukarkan dia kepada perpuluhan. 4 bahagi 5 kita dapat apa? 0.8. Okay, ini kita dapat juga 0.8. Sama. Jadi daripada pengiraan ini kita boleh buat satu kesimpulan bahawa sudut X sama dengan sudut Y. Okey, kita tengok contoh seterusnya. Okey, dia minta kita cari panjang untuk Q. Okey. Okey, so kalau kita belajar teorem Pythagoras, jika kita dapat panjang sisi 2 daripada 3 dalam satu segitiga bersudut tegak, kita boleh guna teorem Pythagoras. Tapi dalam kes ini kita hanya dapat 1. Jadi, kita kena gunakan maklumat yang diberi supaya kita boleh buat satu perbandingan. So, maklumat yang diberi ialah sin QRP. Jadi, kita akan cari sekali lagi sin QRP dengan guna rajah ini. Okay, so sin QRP. Okay, so dalam segitiga ini, kita kena tentukan H, O dan A dulu. Okay, H ialah 9. Okay, QRP, R. Depan R ialah PQ. Jadi O saya adalah Q. And then A tak ada data. Jadi saya nak cari QRP saya sendiri. So O per H. O adalah bersamaan dengan Q. Dan H adalah 9. So kita akan bandingkan ini kepada 1/3 yang diberi dalam soalan. Kenapa kita boleh bandingkan? Sebab kedua-dua ini adalah nilai untuk sin QRP. Jadi hasil perbandingan kita dapati Q per 9 adalah sama dengan 1/3. Hasil daripada perbandingan ini kita boleh cari nilai Q. Sebab kita boleh nampak macam mana 3 jadi 9. 3 darab 3. So jika bawah darab 3, atas pun darab 3 sebab mereka adalah satu persamaan. Okey. Jadi di sini kita boleh dapati Q adalah sama dengan 1 darab 3. Saya sudah dapat nilai Q. Q adalah 3 cm. Q adalah 3 meter. Okey, jadi selesai, kita sudah dapat panjang untuk Q. Okay, next kita tengok contoh 6. Okey. Ini daripada 3 sisi saya sudah dapatkan 2. So kalau saya nak cari PR boleh tak? Boleh. Kita boleh guna teorem Pythagoras. Kita tengok dulu soalan ini. Ya, dia minta kita cari PR. Nampak tak? Okey, kemudian dia minta kita cari tan
tail PR. Okay, so tanpa buang masa, kita terus cari PR. Senang je. PR guna teorem Pythagoras. So apa yang kita nak tanya kita sendiri, adakah PR adalah sisi terpanjang dalam segitiga bersudut tegak ini? PR di depan 90 darjah. Ia, jika ia, maka kita boleh tambah secara teorem. 15 tambah 8. Secara teorem maksudnya saya kena kuasa 2 dan punca. Jadi kita tekan kalkulator, tekan punca, buka kurungan, 15 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2 punca, tutup kurungan, kita boleh dapat 17 cm. So done. Okey, kita sudah selesai A. Okey, sekarang kita nak cari B pula. Tan QPR. Okey, tan ialah apa? Tua kaso, tua O per A. Jadi saya kena ada O dan A. Okey, so di sini okey, daripada sudut tegak H saya ialah 17, QPR P di sini. So, sisi di hadapan sudut P adalah O dan A adalah 15. Jadi O 8 cm, A 15 cm. Okey, dah tak boleh ringkaskan, jadi inilah jawapan kita. Okey, so ini adalah jawapan untuk D. Okey. Okey, ni tak apa, abaikan. Okay, kita tengok contoh 7. Okey, kita masuk soalan yang complicated sikit. Okey, ini ada satu darjah yang menunjukkan dua segitiga bersudut tegak. Okey, dia minta kita cari panjang QR. Okey, panjang ni, panjang PT dan sudut sin QRS. QRS sin. Okey, jadi kalau saya nak cari QR, saya mesti dapatkan satu perbandingan atau dua daripada tiga sisi yang ada nilai dalam segitiga bersudut tegak ini. So, ya ada. SQ adalah 6 cm. So, saya tanyalah diri sendiri, adakah QR adalah sisi terpanjang dalam segitiga ini? Okay, mana sudut tegak? Sini. Sisi di depan sudut tegak adalah sisi terpanjang. Jadi, QR bukan sisi terpanjang dalam segitiga bersudut tegak ini. Jadi, untuk mencari panjang QR, okay, sekarang saya akan gunakan penolakan secara teorem Pythagoras. Okay, so panjang QR, okay, panjang tolak kurang panjang, 10 tolak 6 secara teorem. Okay, jadi kita tekan kalkulator, punca, buka kurungan, 10 kuasa 2 tolak 6 kuasa 2, tutup kurungan, kita dapati QR adalah 8 cm. Siap. Okay, kita tengok PT pula. Untuk cari PT, sama masalah tadi. Saya mesti kena dapat 2 sisi daripada 3. So, target saya, saya kena dapat panjang TQ. Okay, barulah saya boleh jadi PT. Jadi, apakah TQ? Okay, cuba tengok di sini. ST dan TQ, dia mempunyai huruf yang sama. Ini bermaksud panjang ST sama dengan panjang TQ. Kata lain, T adalah titik tengah bagi garis lurus ini. Jadi, panjang SQ ialah 6. Kalau titik tengah di sini, kita pecahkan sahaja 6 kepada 2. Okay, ST adalah 3 cm. TQ pun 3. Jadi sudah dapat. Okay, kita sudah dapat 2 sisi daripada 3 dalam segitiga bersudut tegak ini. Jadi saya boleh cari panjang PT. So my question is, adakah PT adalah sisi terpanjang dalam segitiga bersudut tegak ini? Cari mana sudut tegak? Check. Oh yeah, dia di depan 90 degree. Jadi PT adalah sisi paling panjang. Okay, jadi BPT dia paling panjang, jadi kita tambah 3 tambah 4. Okey, dan tambah secara teorem Pythagoras.
Okey, kita tekan punca, buka kurungan 3 kuasa 2 tapak 4 kuasa 2 tutup kurungan, kita dapati PT adalah 5 cm. Okey, last kita nak cari sin QRS. Okey, sin tua kasuk. Sin adalah sok. Jadi kita kena ada maklumat O dan H dalam segitiga QRS. QRS. Okey. Jadi kita cari dulu H, O dan A. Dah tukar warna kejap. Okey. Okey, so di sini di depan sudut tegak ini adalah H, di depan R, S, Q atau 6 adalah O dan A adalah 8 cm. Okey, jadi O per H kita adalah apa? O 6, H 10. Dah siap belum? Belum. Sabar, ini boleh ringkaskan. 6 FBC 10 kita dapat 3/5. Siap. Okey, okay, kita tengok contoh seterusnya. Okey, contoh. Ah, okey. Okay, so di sini kita ada lagi satu formula yang kena tahu ini. Okay, ini nanti kita pulang ke sekolah baru saya jelaskan. Okay, sebenarnya antara sin, cos dan tan mereka boleh bentuk lagi satu formula iaitu tan theta bersamaan dengan sin theta per cos theta. Okay, contoh soalan. Jika sin 0.6, cos 0.8, apakah tan? Terus guna formula je senang. Saya tahu formula baru tadi, tan theta bersamaan dengan sin theta per cos theta. Jadi sin saya bernilai 0.6, cos 0.8, jadi tekan je kalkulator 0.6, ABC 0.8, dapatlah 3/4. Dah siap. Okey, dan kita tengok contoh 9. Okey, last. Okey, soalan ini dia menunjukkan satu segitiga bersudut tegak tetapi hanya diberi nilai satu sisi iaitu PR. Okey, dia minta kita cari panjang QR dan cos QPR. Okey, P di tengah. Okey. Okey, jadi saya nak cari QR. Okey. Tak boleh sebab kalau saya nak guna teorem Pythagoras saya mesti dapat dua sisi daripada tiga. So kalau tak ada, saya kena guna perbandingan. Ya, nasib baik dia bagi ini. So apa yang dia bagi, kita akan lakukan kirakan semula dengan guna rajah ini. Okay, so kita akan cari sin QPR berdasarkan rajah ini. So P di mana? Sini. Okay, sin tua kaso over H. So saya kena cari O dan H. Okay, jadi okay, di depan ialah H, sudut P di depan ialah O, yang last ialah A. Okay, jadi yang tadi, oh saya sudah padam. Okay, sin QPR sama dengan sok. Jadi O adalah tak ada nilai, jadi saya tulis nama sisi dia QR. H ada nilai. So daripada nilai yang saya dapat dari rajah, saya banding dengan dia. Kenapa kita boleh banding? Sebab apa yang saya kira adalah sama dengan apa yang dia beri. Jadi kita dapati QR per 20 adalah sama dengan 3/5. Jadi setelah banding kita boleh cari nilai QR. Macam mana 5 jadi 20? Daraplah 4. So bawah darab apa, atas pun darab apa. Jadi saya sudah selesai. QR sama dengan 4 × 3, 12 cm. Siap. Okay, sekarang saya nak cari cos pula. Okay, okay, cos QPR. Cos ialah apa? Tua kasuk K A per H. Okay, tengok rajah ini. QPR ada tak A? Tak ada nilai. H ada.
Okay, so H tak ada masalah. Saya kena cari dulu A. So macam mana saya nak cari A? Tadi saya sudah dapat QR adalah 12. So daripada segi tiga bersudut tegak ini, saya sudah dapat dua sisi antara daripada tiga. So saya boleh guna teorem Pythagoras. Okay, so saya boleh cari A dengan guna teorem Pythagoras. So my question is, adakah A adalah sisi terpanjang dalam segi tiga bersudut tegak ini? Pastinya tidak, sebab dia A, dia bukan H. Jadi kita guna penolakan secara teorem. Okay, jadi dalam segi tiga bersudut tegak ini paling panjang 20, yang kurang 12. Jadi 20 tolak 12 dalam teorem kena ada kuasa punca. Jadi punca kurungan 20 kuasa 2 tolak 12 kuasa 2 tutup. Saya dapat A saya adalah 16 cm. So sudah ada A adalah 16, H adalah 20. Dah siap belum? Belum. Ini boleh ringkaskan. 16 per ABC kita dapat 4/5. Okay. So ini tak apa. Okay. So kerja rumah untuk minggu ini. Okay. Sila jawab. Okay. Satu daripada tiga soalan. Nombor satu. Okay. Sini ada tiga soalan. Ini ada 9 soalan. Okay, jawab 3 sahaja. Sini ada 2 soalan kebat, jawab 1 sahaja. So at least every one of you have to answer 5 question. Kalau nak more than that, okay, saya mengalu-alukan. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih.